saya tolak betul-betul ni ikon pemotoran. Jangan panggil saya ikon pemotoran, saya tak nak. Panggil saya YouTuber. Wah, kau. Saya nak jadi YouTuber, bukan ikon pemotoran. Jap, saya tolak ikon pemotoran. Saya tunjuk ke awak, saya tolak ikon pemotoran. Jangan panggil saya ikon pemotoran lagi, boleh tak? Saya tolak eh. Saya tolak, saya tarik. Saya tolak, saya tarik. Weh, keluar benda lain. Sabar, saya tolak ni, saya tolak. Ni. Tengok betul-betul, saya tolak. Saya tarik. Ni, saya tolak, tarik. Saya tolak, tarik. Tolak. Dah tolak ni. Dah. Jangan panggil saya ikon pemotoran. Saya ada banyak benda lagi saya nak buat. Panggil saya YouTuber pun okey. Ha. Panggil saya YouTuber pun dah okey dah. Sebab saya memang ada YouTube. Ha. So.